FirstStepReading.com. Read these words, it is fun. Read these words, one by one. B. Big. Big. D. Ig. Dig. Ig. Fig. J. Ig. Jig. P. Ig. Pig. R. Ig. Rig. W. Ig. Wig. Twa. Ig. Twig. B. In. Bin. D. In. Din. F. In. Fin. P. In. Pin. Qu. In. Quin. T. In. Tin. W. In. Win. Sk. In. Skin. Sp. In. Spin. Th. In. Thin. Duh. Ip. Dip. H. Ip. Hip. L. Ip. Lip. N. Ip. Nip. P. Ip. Pip. Rip. S. Ip. Sip. T. Ip. Tip. Z. Ip. Zip. Ch. Ip. Chip. Sh. Ip. Ship. Sl. Ip. Slip. Tr. Ip. Trip. You read words. It was fun. You read words. Now you're done. FirstStepReading.com.